Perdana Menteri turut menzahirkan ucapan tahniah kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM atas kejayaan dan usaha membangunkan teknologi mudah alih generasi kelima 5G di negara ini. Beliau ketika berucap melancarkan projek demonstrasi 5G, 5GDP di Langkawi berkata, Malaysia berada di landasan yang betul untuk mengkomersialkan 5G pada suku ketiga tahun ini. Malaysia's history towards strengthening our economy to achieve sustainable growth and share the prosperity we gain with our people and ensure that we achieve our target of providing every single citizen in this nation a decent standard of living by 2030. Tun Dr. Mahathir berkata teknologi 5G itu akan menjadi komponen penting kepada negara dalam mencapai status negara maju. Ia terbukti apabila pelbagai perubahan dilakukan dalam masa lebih dua dekad melalui pembangunan teknologi.